Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaum dan pecahan bangsa Arab. Arab Al-Aribah Al-Baidah ialah seperti kaum Ad, Samud, Tams, Toms, Tosun, Imlaq, Jadis dan selain. Perkataan Al-Aribah merujuk kepada bangsa Arab yang mula-mula wujud dalam sejarah. Merekalah bangsa pertama yang bertutur dalam bahasa Arab. Arab Al-Aribah juga dikenali sebagai Al-Qahtaniyah dan berasal dari Yaman. Kerajaan Ma'in, Sabak, Raja-Raja Yaman serta Kerajaan Himyar berasal daripada Arab Al-Qahtaniyah. Antara suku Arab yang berasal daripada Arab Al-Qahtaniyah ialah suku Jurhum, Khuza'ah, Aus, Khazraj dan lain-lain. Arab Al-Musta'ribah ataupun dikenali juga dengan Al-Andaniyah, Al-Adnaniyah, iaitu Arab Hijaz. Asalnya bukan berketurunan Arab, tetapi akhirnya menjadi bangsa Arab dan menggunakan bahasa Arab. Nabi Ismail AS berkahwin dengan suku Jurhum yang merupakan Arab Al-Aribah. Melalui perkahwinan ini, lahirlah keturunan Nabi Ismail AS sehinggalah lahirnya Nabi Muhammad SAW. Para ulama berbeza pendapat tentang Khuza'ah. Sebahagiannya berpendapat bahawa Khuza'ah adalah keturunan Nabi. Bahawa Khuza'ah itu adalah keturunan Nabi Ismail AS. Inilah pendapat yang paling tepat. Selepas berlaku kemusnahan Empangan Maghrib di Yaman, suku-suku Arab berhijrah ke beberapa tempat di sekitar semenanjung tanah Arab. Aus boleh tengok dalam kitab Al-Qasas Al-Qurani oleh Dr. Saleh Al-Khalidi, jilid yang pertama, muka surat 223. Aus dan Khazraj berhijrah ke Yathrib, manakala suku Jurhum tinggal di kawasan kota Mekah sebelum kedatangan Nabi Ismail AS dan ibunya Sayyidatina Hajar. Al-Ma'rufu an Hajar kanat amatan mamlukatan walakin haqqaqal katibu kabiru alamatu al-qadi Muhammad Sulaiman al-Mansur al-Fawri annaha kanat hurratan wa kanat ibnatu Fir'aun. Pandangannya masyhur bahawa Hajar merupakan seorang hamba sahaya. Namun begitu, Al-Qadi Muhammad Sulaiman Mansur Furi telah mengkaji persoalan ini secara mendalam. Beliau mendapati bahawa Hajar sebenarnya ialah seorang wanita merdeka dan merupakan puteri Fir'aun. Boleh tengok dalam kitab Al-Rahi Al-Maktub. Semoga bermanfaat hidup untuk memandaikan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.